salam sejahtera. Tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah penasihat British di Kelantan dan Terengganu. Mula-mula, marilah kita bincangkan tajuk penasihat di Kelantan. Pada tahun 1909, Siam telah menyerahkan Kelantan kepada British mengikut syarat perjanjian Bangkok. Peta yang dipaparkan menunjukkan negeri-negeri Melayu Utara termasuk Kelantan dan Terengganu yang diserahkan kepada Siam melalui perjanjian Bangkok. Sultan Muhammad IV telah menghantar surat bantahan kepada Pesuruhjaya Tinggi British di Singapura berkaitan penyerahan negeri Kelantan kepada British dalam perjanjian Bangkok. Pada tahun 1915, kuasa mentadbir jajahan diambil alih oleh pegawai British dan British turut menguasai jabatan-jabatan penting seperti pejabat tanah, jabatan polis dan mahkamah tinggi. Pada tahun 1910, Sultan Muhammad IV terpaksa menandatangani perjanjian dengan British. Dengan itu, Kerajaan Britain telah menempatkan penasihat British iaitu J.S. Mason di Kelantan. Dan akhirnya, pada tahun 1915, kuasa mentadbir jajahan diambil alih oleh pegawai British di Kelantan. Sekarang, marilah kita lihat penasihat di Terengganu. Sultan Zainal Abidin III tidak mengiktiraf perjanjian Bangkok dan bertindak menolak pelantikan penasihat British di Terengganu. Baginda turut menemui Pesuruhjaya Tinggi British di Singapura untuk membuat bantahan. Walau bagaimanapun, British tetap melantik W.W. Conley sebagai wakil British pada tahun 1910. Kuasa wakil British ini hanya terhad dalam menguruskan hal ehwal luar negeri Terengganu sahaja. Sultan Zainal Abidin III telah menggubal perlembagaan Undang-Undang Tubuh Kerajaan Terengganu pada tahun 1911. Matlamat baginda adalah bagi memelihara kedaulatan dan kemerdekaan Terengganu. Sekarang marilah kita lihat sebahagian kandungan Undang-Undang Tubuh Kerajaan Terengganu. Pertama, Sultan tidak boleh menyerahkan negeri Terengganu kepada mana-mana kuasa asing. Kedua, mustahak ke atas raja bermesyuarat. Ketiga, hak raja dan menteri besar dalam memilih jemaah menteri. Akhirnya, pada tahun 1918, Sultan Zainal Abidin III mangkat dan diganti oleh Sultan Muhammad II. Dan pada tahun 1919, British telah mendesak Sultan Muhammad II menandatangani perjanjian di Singapura. Akibat desakan British, Sultan Muhammad II telah menandatangani perjanjian di Singapura pada tahun 1919. Melalui perjanjian ini, British telah melantik J.L. Humphreys sebagai penasihat British. Sultan Mahmud II turun tahta kerana enggan tunduk kepada tekanan British. Dan dengan itu, memudahkan British menguasai Terengganu setelah menguasai kesemua jabatan-jabatan penting dalam negeri. Sekian, terima kasih dan kita berjumpa lagi dalam rancangan akan datang.